Assalamualaikum dan hai, kembali lagi kita ke siri Cikgu Python, kali ini dengan siri Ulangkaji HTML. Baiklah, pada siri yang lalu, kita telah mempelajari cara untuk memaparkan jadual. Jadi kali ini, kita akan tambah lagi satu lagi features ataupun ciri-ciri baru, iaitu kita akan paparkan pula borang di laman web yang sama. Baiklah, mari kita lihat. Ini adalah paparan jadual yang kita telah buat pada siri yang lalu, tapi saya ada buat sedikit penambahan. Jadi, untuk menjadikan ia lebih menarik, kita boleh letakkan arahan di bawahnya. Jadi, apa yang kita boleh buat, saya akan tambah satu lagi tag dengan decoration baru, iaitu I ataupun italic. Menu di atas dihidangkan dengan air sirap percuma. Jadi di bawahnya kita akan dapat sebegini. Mungkin anda nak lebih kemas, tambah lagi break line ataupun tambah satu line barulah di sini. Baiklah, sekarang kita akan buat pula satu lagi borang. Kita letakkan H2 borang tempahan. Okay, lebih kemas kalau kita letakkan di sini menu. Baiklah, di borang tempahan ini, apa yang kita akan buat adalah kita akan tambah borang. Jadi, tag yang kita akan gunakan adalah form. Jadi, setiap yang dibuka mestilah ditutup, form. Dan apa yang kita nak buat di sini, kita akan tambah satu label di sini. Kita namakan sebagai nama. Dan di sebelah ini kita akan letak input tag. Jadi macam mana nak letak input tags, kita boleh rujuk lagi di rujukan utama kita iaitu W3 Schools di bahagian form, HTML form. Dan anda boleh lihat di sini dia ada paparan input element. Jadi apa yang kita nak buat adalah kita nak tambah satu lagi input text di sini di sebelah nama, dan kita boleh gunakan input type text. Jadi bila kita letak di sini, anda akan nampak satu paparan sebeginilah. Jadi sebabkan ia adalah jenis teks, jadi ia akan minta teks daripada kita lah. Contoh nama sini, nama saya dan sebagainya lah. Tapi untuk membezakan input ini dengan input-input yang lain, kita tambah lagi attribute yang dinamakan sebagai name. Jadi name di sini kita letakkan nama. Ia sebagai rujukan saja. Jadi nama, alamat, juga kita menggunakan input text. Jadi anda lihat di sini kita terus bersambung dengan di sini. Jadi kita letakkan VR. Dan kalau anda perhatikan, alamat kita memerlukan lebih banyak line ataupun baris. Jadi ia tidak sesuai untuk kita menggunakan input type text. Jadi apa yang kita boleh tambah adalah kita gunakan jenis yang lain, iaitu text area. Oh, mungkin saya silap sini. Kita boleh lihat dulu rujukan di sini. Boleh pergi ke elements dan cari text area. Oh, tag ni adalah text area, bukan text ya. Dia bukan tag input.
Jadi, tambah di sini. Nah, di sinilah yang anda lihat lebih banyak line. Jadi, kita mungkin tak sekadar 3 line dan lebih kecil. Dan kalau anda perhatikan, ia kurang menarik kerana saiznya tidak cantik. Tambah lagi VR. Ya, mungkin nampak lebih okey lah daripada tadi. Dan seterusnya apa yang kita ingin letakkan adalah nombor telefon. Ya, masih juga memerlukan BR tag. Selain daripada jenis teks input dan juga teks area, kita juga boleh gunakan input jenis lain. Misalnya seperti ini, di mana kita ingin memberi pilihan kepada pengguna untuk memilih sama ada nasi goreng ayam, nasi goreng Pattaya ataupun nasi goreng ikan masin. Jadi, apa yang perlu kita lakukan adalah kita tambah tag yang seperti ini, iaitu multiple selection. Jadi, name di sini adalah menu. Masa ini kita sekadar menggunakan select name menu dahulu. Dan apa yang dilihat, nilainya tidak sepatutnya sebeginilah. Kita ubah nilainya di sini. Kita akan ambil set A, set B dan juga set C. Kan? Jadi, apa yang kita tinggal adalah kita tertinggal labelnya. Jadi, tambah label di atas sini. Pilih menu. Yang ini adalah paparan yang mana pengguna boleh lihat. Tetapi, sekiranya kita memilih salah satu daripada pilihan di sini, nilai yang dihantar kepada server yang kita akan terangkan di siri akan datang adalah set A, set B dan juga set C. Tapi buat masa ini kita skip dahulu penerangan ini dan nantikan penerangan ini pada siri akan datang, baru anda akan faham. Jadi, yang terakhir sekali kita akan tambah adalah button. Iaitu, apa yang kita nak buat adalah selepas kita isi kandungan di sini, kita nak print isi kandungan di sinilah. Jadi, apa yang kita boleh buat adalah kita letak button. Dan bila anda lihat kita ada button di sini, print. Jadi, apa yang kita nak buat adalah bila kita klik print, dia akan print page inilah. Jadi, apa yang kita boleh buat adalah dengan kita menambah on click function di sini. Ia hanya untuk button dan kemudian apa yang kita letak di dalamnya ialah window.print. Ini adalah kod
yang anda perlu cari di internet, cara untuk print. Jadi di sini saya cari di laman web yang sama iaitu W3 Schools, yang adalah digunakan untuk kita print page tersebut lah. Bagi contoh di sini, bila kita print this page, dan dia akan buat paparan sebeginilah. So, klik button dan sebagainya. Dan untuk projek kita tadi, apa yang kita nak buat adalah kita isi nama. Contoh di sini, alamat 123. Dan bila kita print, dia akan buat paparan sebegini. Jadi, ia adalah sistem yang mudah untuk pengguna gunakan. Contohnya kalau anda ada restoran ataupun buat tempahan makanan, dan anda boleh print maklumat seperti ini. Ya, sudah tentu ia tidak seperti laman web yang sepatutnya, tapi ini sekadar asas untuk anda mempelajari HTML. Sekian saja untuk siri kali ini. Terima kasih.